السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سلنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقدة من لِسَانِ يفقه قولي <applause> سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل وأنت هو جنائزة شِئْتَ سهل يا سي حرماتي روسي إمام تون بلال tuan-tuan ahli jantung kosong, pentadbiran masjid terus yang kepada tuan-tuan <coughs> hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di malam ni kita dapat menyambung kuliah kita nah walaupun tak ramai dah tapi insya-Allah kita dapat sambung kembali aspirasi kuliah maghrib kita nah jadi tuan-tuan insya-Allah di malam ni kita tengok kitab Minhajul Abidin eh kitab yang dikarang oleh Imam Ghazali rahimahullah. Jadi kita tengok Imam Ghazali bincang tentang bab taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di malam ni. Nah. Eh? Jadi Imam Ghazali menyebut di sini bahawa taubat adalah wajib ke atas orang-orang menjalankan ibadat. Karena taubat ini adalah wajib ke atas orang-orang menjalankan menjalani ibadat kepada Allah Taala. Karena bagi orang yang beribadat kepada Allah wajib bertaubat. Bagaimana pula orang yang tak beribadat kepada Allah lagi lah perlu bertaubat kepada Allah Subhanahu Taala. Nah. Ha, jadi Imam Ghazali menggunakan kelima wajib mana wajib kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Taala. Nah. Kenapa? Sebab diwajibkan taubat ada dua perkara. Ha, itulah. Sebab diwajibkan taubat kepada Allah Ta'ala, ini kerana dua perkara. Tidak. Pertama, agar kita taat. Ha, pertama, diwajibkan kita bertaubat tu supaya kita taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, bila kita bertaubat daripada dosa, dosa tak ada, jadi ringanlah kita ketaatan kita kepada Allah tu lebih bertambah. Ya, bertambah. Ha, bila kita istighfar kepada Allah, Allah mengampun dosa kita, maka disitu ringan kita untuk taat kepada Allah Taala. Nak baca Quran pun tak berat di bulan Ramadan. Ya. Nah, nak getih awal pun tak ada rasa ha, tak ada rasa tak seronok. Nak pergi surau, tak seronok dah. Oh lama. <laughs> Kadang-kadang tengok tu imam hok yang agak <laughs> agak cepat selesai. Ha ah, tengok. Maka itulah sebab itulah kita ni perlu bertobat kepada Allah Taala. Bila kita bertobat kepada Allah, ah di situlah jadi ringan kita untuk ber, ah, beribadat kepada Allah Taala. Kenapa? Ini kerana perbuatan dosa akan menghalang seseorang untuk taat. Karena dosa ni menghalang seseorang untuk taat kepada Allah. Karena dosa ni menghalang untuk seseorang itu taat kepada Allah. Enggak. Bila dosa banyak malah, ya. Malah nak dengar kuliah pun malah, ya. Malah bila dosa banyak dia jadi malap, enggak nak solat dua rakaat puhu dia puasa begak lah. sebab dia banyak dosa neh ah bahkan boleh menghilangkan pemahaman tauhid sehingga timbul perasaan untuk tidak mahu lagi berkhidmat kepada Allah Allah ni bahaya sekali sehingga boleh menghilang kelima tauhid seboleh menghilang kelima tauhid yang kita rasa tak nak lagi berkhidmat ibadat kepada Allah Taala. Allah. Nah, ini terbahaya sekali. Mana bila dia sudah sampai satu tahap yang teruk. Nah, mana kalimah tauhid pun dia tak percaya. Nah, kerana dia terlalu banyak dosa ini berlaku orang etis eh? orang yang terlalu banyak nah, berlawan undang-undang Allah Subhanahu Taala. Nah, seperti mereka yang macam-macam lah ada setengah tu kata nak baca Quran nah, tak pasti ada wudhu tak pasti ada wudhu sekadar nah, nak baca Quran tu boleh dengan kita tak kena mana kita dah mandi junuk memadai nah, kita mandi junub memadai boleh baca Quran. Tak perlu ambil wuduk. Allah ini pendapat yang salah. Inilah orang yang beginilah yang boleh bawa kepada satu penghalang dia daripada perasaan untuk beriman kepada Allah. Ya, perasaan mahu berkhidmat kepada Allah. Oh ni, oh ni tu. Mana satu tahap yang dia tak mau lagi berkhidmat kepada Allah ini inilah kita takut sekali. Oleh itu kita nak bertaubat kepada Allah. Bila ada masa solat kita solat sunat taubat. Bila ada masa mana kita sentiasa bertaubat kepada Allah Taala. agar kita diampung oleh dosa, oleh Allah Taala akan dosa kita dan kita ringan beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Enggak. Apatah lagi untuk melakukan kebaikan. Aha, mana kalau orang yang banyak dosa ni, oh, dia sampai satu tahap yang tak nak buat kebaikan lagi. Dia tak ada lagi perasaan nak buat kebaikan, tak ada. Selalu nak buat keburukan. Nak buat benar fahsyak. Allah ni takut sekali. Oh, dah tua. Mana? Suluh, cuming, rambut dah putih, semua dah. Mana? Allah oh ni takut sekali nah, Maka sebab itulah inilah yang kita Takut sekali sebab Tua-tua nah, Kita dah tua Kita menjadi penghalang untuk kita beribadat kepada Allah Tak nak beribadat kepada Allah Ta'ala Oh ini Baik Jika berterusan membuat dosa ha, Buat dosa lagi Nah mana dia buat dosa berterusan taubat dak buat dosa nak nah. taubat tak taubat Buat dosa, so, tambah dosa. So. Ah, ha, tambah dosa so lagi. Taubat dak, ah, tambah dosa lagi. Ah bagaimana hati akan menjadi hitam. Hati akan menjadi hitam. Ah ha, itulah Rasulullah kata nuktah sauda. Kita akan melekat di hati kita titik hitam. bila kita buat dosa so, di hati kita ni akan tertitik dengan titik hitam. Nah, satu titik. Bila kita bertaubat, Allah hapung. Allah hapuh titik hitam. Tapi bila kita tidak bertaubat, ah, dia kau besar. Buat dosa lagi dia kau besar, kau besar, kau besar. Dan akhir hati akan menjadi hitam dan gelap. Jadi gelap. Kan hati kita bersih. Hati kita ni bersih. Enak. Bila kita bertaubat, hati kita jadi bersih. Tapi bila kita buat maksiat berterusan tidak bertobat, gelak. Anda gelak. Tak nampak. Anda tak nampak. Gelak dan keras, kerah. Kerah kepala pula, dok. Oh jadi kerah. Tak nak beribadat kepada Allah, tak nak dah. Oh inilah satu perkara yang kita takut sekali. Nah ada satu cerita tuan-tuan ini kat Terengganu mana kat Terengganu tentang hati ni tentang hati jadi kat Terengganu ni ada seorang yang dikatakan tok bomo lah eh tok bomo lah pandai dia jadi dia perubah dia mengubah orang hati dia cerah masya-Allah ada hati dia cerah sungguh dia mengubah orang anda bila dia merubat orang, orang cerita kat dia, nah. Kata saya ni ada sakit kat sini, nah. Dia boleh terus dah nampak. Prup. Allah bagi kasyaf. Nah, istilah dalam bahasa Arab dipanggil kasyaf nampak benda gaib. Prup dia nampak, nampak sana. Oh, ya. dia kata, oh, ya. Yeah. Rumah yang mana? Rumah yang kuning tu ke? Yang tiang tinggi tu. Oh, ya tu lah rumah saya tu. Tu lah. Oh, ya. Di belakang tu ada orang letak. Dan ada orang letak sehe. Ada orang letak barang kat belakang tu. Di lain tak ada. Situ ya. Situ yang nampak api duk naik tu. Sedang aktif tu. Oh, uh, tak apalah. Kalau gitu nanti. Balik nanti jiruh air tawar ni. Saya air tawar. Balik ke jiruh ya. Beres Lepas tu tak ada dah Benda tu mati Dia nampak Dia nampak Ni yang panggil kasyaf Hati kena hati kita bersih Dia orang tu begitulah Orang Terengganu tu Masya Allah Kayu Siapa Orang datang Oi belum belum bo nak mengubah nak mengubah tu Akhir dia pun bila lama-lama dah kayu dah. dah kayu. Masyur, masyur dah. Kawasan tu memang dia dah. Ah, Akhirnya kahwin seorang lagi lah. Nak? Ah, Hanya kahwin lah. Nak biasa tu. Nak? Bila ada duit. Nak? Orang pun dah kenal ramah nak ke anak mana lagi dah? Kahwin lah nah, Bila kahwin dua isteri ni. Dia isteri ni ada hak cerewek dia pasal tanya banyak nak reka cerita bohong ha, nak reka cerita bohong nah <laughs> anu pula hanya tanya banyak nak reka cerita bohong sekali bohong sekali gelap sekali dia bohong dengan isteri gelap hati dia sekali dia bohong gelap hati dia makna dia bohong banyak kali dengan isteri itu akhirnya gelap gelak habis. Maknanya tak, tak nampak lagi dah. Tak, tak boleh nak no? nak no bomoh apa benda tu. Orang pergi tanya macam mana tuan saya nak oh minta maaf lah saya tak boleh dah nak no bomoh. Jadi gelak Tuhan bagi gelak. Tak nampak. Tak nampak dah tak seperti dulu. Dulu nampak, sekarang ni tak nampak dah. Minta maaf lah dia kata. nak. Jadi begitulah ceritanya. Dak. Mana hati ni dia bersih. Asah hati bersih bila kita bohong ni dia jadi gelap sekali bohong dia gelap gelap bila gelap habis habis tak nampak apa maka sebab itulah orang yang melakukan dosa sama juga bohong tu pun dosa dan orang yang melakukan dosa lain jadi gelap dan kerah gelap tambah kerah pula oh jadi degi <t <t <noise> tak takut nak sebut anak darah syurga tak ada rasa nak sebut makanan syurga laza anda sedap makanan syurga hmm. tak ada rasa anda tak macam kita kita <laughs> tengok roti cana ada oh, rasa nak makan keluar air anda dah dia tak ada tak ada lagi dah tak ada. Allah inilah bila hati kerah malah tidak akan ada kebersihan dan kejenihan tak ikhlas dalam melakukan ibadat dia tak akan ada. Ada tak akan ada kebersihan, mana ikhlas hati, kejenihan untuk beribadat kepada Allah Taala dia tak ada bila kita ada dosa. Bila dosa duk sama kita ni dia tak jadi kejenihan, jeni hati, ikhlas hati tak ada. Nak beribadat kepada Allah Taala dia tak ada ikhlas. Nah, oh, ha inilah. Bila banyak dosa Kadang-kadang terasa hmm, Cukup lah Solat kat rumah ya Tak solat jemaah Nak solat yang elok-elok Solat yang bagus tak Tak nak Sebab itulah Bila orang Bila banyak melakukan dosa Kepada Allah SWT Berbagi ikhlas Ikhlas Oh tak ada ikhlas Mana Sebab dosa ni Bila dia dilekap Kepada hati Disitulah hati menjadi tak ada ikhlas. Nak buat apa tak ada ikhlas, tak ada. Dia akan fikir, anda nak buat sesuatu dia fikir, eh nak malu kata imam eh, tak datang masjid nanti nak tahlil susah. Ya. Tapi kalau datang masjid salat nak bagi tu imam tengok nanti mudahlah nak tahlil dah. Nanti nak buat tahlil dah apa. Solat kerana tu imam. Nah. Tak ada kerana lain. Nah. Kerana tu imam. Solat kerana imam. Malu kepada imam. Tak ada ikhlas. Buat sesuatu gotong royong pun kerana tunjuk muka kepada Tuk Ketua Kampung dan sebagainya. Dia tidak ada lagi perasaan ikhlas kepada Allah Subhanahu SWT. Ah, inilah yang kita rasa. Takut sekali. Nah. Sedangkan Allah tilik kita hati kita Allah tilik di hati kita ibadat kita bukan Allah tengok berapa rakaat kita solat nah Allah tak tengok berapa rakaat kita solat berapa puluh nak tengok hati sejauh mana hati ikhlas nah itulah ikhlas hati kepada Allah Subhanahu wa taala nah nak nak tilik hati nah Allah inilah satu rahmat Allah taala tilik hati ini satu rahmat Allah tilik hati kita Allah tilik hati Allah tilik hati untuk Nak menjadikan seorang itu masuk syurga Tilik di hati Kalau Allah tilik rupa kita Oh kalah <laughs> Kalah dengan orang Bangladesh Comel eh, Bangladesh nah. Bangladesh dia duduk mari tu Lain Kalau pergi negara dia Oh, oh orang Bangladesh ni Jangan Oh, duduk mari tu mungkin kawasan hitam eh. Dia ada kawasan daripada Pakistan. Dia pisahan eh. Asal dia India, ada pecah jadi Pakistan, pecah jadi Bangladesh. Ui, cantik sungguh. India pula Kashmir, nak. Oh, hidung panjang dengan mata. oi. Ye, nak. Eh kalau Allah telik rupa kalau kita nak masuk syurga. Nah, kita rupa warna kulit pun kelabu. Hidung pun sikit je hidung. Nah, tak ada panjang macam orang Pakistan dak. Sikit sangat mak hidung. Kalau tak masuk syurgalah lah kita kalau Tuhan tunggu rupa. Tapi Allah telik hati. Walaupun kita kecil, walaupun kita warna kelabu. Nah, tapi Allah tidak hati Allah syukurnya hati Itulah hati kita Inilah kita nak supaya hati kita elok Hati kita ni Jadi ni nak. Sebab itulah bila hati kita elok Di sanalah rusia Allah Berbagi ikhlas kepada Allah Ikhlas kita akan merasa ikhlas Kepada Allah Ta'ala Bila kita melakukan ibadat kepada Allah Keikhlasan dia timbul right? kita tengok oh setengah orang orang koprak koprak ni buat masjid mm, tak kisah berapa juta ni kerana Allah biarlah ni kerana Allah biarlah saya sponsor kalau <tod> masjid ni biarlah saya sponsor saya lah yang buat biarlah saya saya sponsor batu batu ni saya yang batal. Nah, yang lain tak apa. Batal, saya batal. Allah, masya Allah. Karena Allah, ikhlas karena Allah. Ada bukan karena apa? Ini tuan-tuan, ramai orang kita ada orang, orang KL tak KL pun, oh kita ni yang Eh. masya Allah dermawan ya, murah hati. Kenapa? Karena Allah. Tak ada kerana apa? Karena Allah, Allah. Allah. Masya-Allah sungguh. Inilah tuan-tuan bila ikhlas. Ada juga setengah hamba Allah ni Allah susahnya. Anak Dia suka nak hak orang, hak dia tak nak bagi. Ha ni bukan sifat orang mukmin. Sifat orang mukmin ni dia nak bagi hak dia, dia tak nak hak orang. Tu sifat orang mukmin. Hak dia dia nak bagi. Dia tak nak hak orang, dia tak nak. Anak Minta maaflah saya tak nak. Tapi saya nak bagi hak saya. Saya kau lihat saya. Ini ni sifat orang mukmin. Ha dia dia nak bagi. Nak nak bagi. Bukan nak, bukan nak orang, bukan nak orang. Ha ni sifat orang mukmin. Oh kalau boleh sifat ni tuan Allah masya-Allah sungguh. Jika Allah tidak memberikan rahmat Jika Allah tidak memberikan rahmat, maka hati yang demikian itu akan terjerumus ke dalam kekufuran dan kecelakaan. Manakala Allah, Allah tidak menolong dengan rahmat Allah. Hati orang yang hitam tadi. Hati orang yang tidak jernih tadi. Seorang yang tidak ada ikhlas tadi. Kalau Allah tak tolong dia, dia menjadi, menjadi seorang yang jatuh dalam kecelakaan atau kekufuran. Nah, Allah inilah kita takut. Tak lah, ni Ramai kita tengok orang Tak Ramai kita tengok orang Masya Allah Tak Dengan hartanya banyak Tapi Masya Allah Pakar luar kaki pendek Tak Erek anjing di belakang Tak Orang Islam Masya Allah Allah Masya Allah Apa yang dapat Tuan-tuan kalau Allah tak tolong di hati dia Itulah menjadi kecelakaan nah, Kepada dia Baik, sungguh aneh Kata Imam Ghazali Bagaimana seorang itu Akan taat sedangkan hatinya Keras Sungguh aneh, bagaimana seorang itu Nak taat kepada Allah, hati dia kerah Kerah hati dia nah, Bagaimana nak taat kepada Allah Sedangkan hati dia kerah Tak lembut hati kerah sungguh anda tak rasa kasihan belah kemak ayah tak kasihan tak lembut hati tak tengok rasa kasihan belah kepada orang tua tak oh kerah bagaimana seorang tu nak beriman nak beribadat sedangkan hati dia kerah bagaimana dia hendak berkhidmat kepada Allah jika berterusan melakukan maksiat dan sombong bagaimana nak ibadat kepada Allah kalau hati dia dalam kesombongan sombong Datang ke masjid dengan kereta besar Ada Bila datang dah tak nak bersalam Dah dengan orang ni Ada Duk kat bucu dinding seorang Duk alam dia Ada Tak nak salam dengan orang Tak nak tegur orang dan sebagainya Ada Datang Di masjid Tuk seorang kenapa kena sombong-sombong nak tegur orang buat apa? Ha no, orang boleh apa kita kereta dah besar, rumah dah besar, pangkat dah besar. Nak tegur orang apa? <laughs> ha. Kata Imam Zaliha, "Ha nak ibadat gano? Hang sombong. Hang datang nak solat tapi hang sombong, bawa hati sombong. Macam mana hang?" <laughs> Ha, begitulah. Mana orang yang hati sombong. Bagaimana beribadat kepada Allah macam mana? Sombong. Kadang-kadang sombong dengan ilmu. Hmm, ustaz ni mengajar apa lah. Huh? <laughs> mengajar apa ustaz ni? Ustaz ni mengajar orang jeneral separuh dunia. Oh, Masya Allah. <laughs> Kata kau ustaz. Ada apa lah. Macam mana nak ibadat dia sombong dengan ustaz apa sombong? Ilmu pula mm, belajar apa agama. Oi oh, lambatnya nak masuk insya' ni. Allah nak balik dah ni. Allah. Cepat-cepat bertilah Mengajar apa dalam hati. <tuh>. dalam hati, dalam hati dia. Tuan apa duk dengar tapi lah hati nak nak cepat-cepat nak -cepat baliklah. Nak datang kadang nak salat isyak Dia bukan nak belajar dah Sombong dengan ilmu Sombong dengan ustaz Sombong bagaimana kita nak beribadat Kalau kita duduk sombong macam tu Sombong Bagaimana kita nak ibadat Kalau kita sombong macam tu Sombong Ah, Bagaimana hendak mengadap Allah Jika dia selalu berlumuran dengan kekotoran dan najis Bagaimana kita nak ibadat kepada Allah kalau kita selalu membuat maksiat Ataupun najih maksiat tu bagaimana? Sudah tentu Kita tak dapat melakukan ibadat kepada Allah Ta'ala dengan baik Maka sebab itulah tuan -tuan. Nah. Bagaimana kita nak jadi hadir kita humble Rendah diri nah. Kan Rasulullah bersabda Tak akan masuk syurga Orang yang di hat, dalam hatinya walaupun sebesar biji zarah daripada kesombongan tak akan masuk syurga. Eh kecil biji zarah ni seperti mana biji pasir di pantai. Kecil sangat. Perasaan takabur perasaan sombong tak akan masuk syurga. Allah tak bagi masuk syurga. Jika ada perasaan tersebut. Nah. Allah ni kita takut tuan-tuan, nah, sombong kita jadi kesombongan jadi satu sifat sombong membuatkan kita jadi tak ada rasa nilai orang lain tak? kita pergi kat keduri pun makan tahu moh tak makan pak kemoh orang jamu tak, ya, makan tempat VIP <laughs> kerana besar dia berasa besar diri pasal hebat anda? maka itulah sebenarnya Imam Ghazali tanya, bagaimana kita nak beribadat kepada Allah? Kita sombong. Ya, kita sombong. Bagaimana kita nak beribadat kepada Allah kalau kita anda selalu buat dosa? Bagaimana nak menghadap Allah? Kita ada buat dosa. Tuan-tuan pernah, pernah, pernah dengar ada Hamka eh? Hamka Indonesia Tuan-tuan pernah dengar Hamka Indonesia ni Dia satu hari pergi di Amerika. Dia pergi Amerika. Dan kita bayangkanlah. Nak pergi Amerika zaman dulu bukan senang. Tidak. Oh, kena ikut laut. Zaman tu tak ada kapal terbang. Kena ikut laut. Dan laut ikut laut Jawa. Laut Solong. Sri Lanka. Oh, jauh nak sampai Amerika. Nih, berapa bulan. Lama nak sampai di, di Amerika. Akhirnya Hamka sampailah di Amerika. Neh. Dengan perjalanan laut dia lama. Sampai di Amerika. Dia sampai di Amerika, Hamka pun menginaplah di sebuah hotel. Neh, di zaman tu hotel di zaman tu dia pun masuk dalam hotel. Penak di atas kapal dan nak rehat. Nah, tiba-tiba waktu malam pukul 10 malam lebih kurang datang seorang ketuk pintu Hamka di hotel ketuk pintu Hamka terkejut eh siapa ni main ketuk pintu tengah malam dia Amerika ni nah ya. Hamka pun buka pintu buka pintu tengok oh gadis cantik seorang perempuan cantik sangat orang Amerika ya rambut kuning cantik Dengar tubuhnya cantik. Oh cantik sungguh. Dia berkata ke Hamka, May I save you? Adakah saya boleh menolong kamu? Nak. Apakah saya boleh melayan kamu di malam ini? Nak. Ha, maksudnya apa yang kamu mahu? Boleh. Nak. Saya boleh tolong kamu segala-galanya. Tidur dengan kamu, duduk dengan kamu. Segala-galanya. Hamka kata, no, I'm sorry No, no, Hamka do, Aku tak nak minta maaf mana minta maaf Perempuan tu pun, pergi Di Hamka Dia kata, ih Kalau saya berzina dengan perempuan ni sebuah maksiat Dengan perempuan ni Di malam ni Bagaimana saya nak solat esok pagi kepada Allah Saya nak solat subuh esok Bagaimana nak saya nak salat subuh esok dengan Allah? Oh, malu. Malu. Kita nak kita buat maksiat nak pergi menghadap Allah. Oh, malu, malu. Kita buat dosa, buat buat, buat, buat najis. Tiba-tiba nak pergi menghadap Allah. Oh, malu, malu. Maka sebab itulah ana kata Imam Ghazali di sini Bagaimana hendak mengada Allah jika dia selalu berlumuran dengan kekotoran dan haji? Kalau orang itu selalu buat maksiat, bagaimana nak pergi beribadat kepada Allah? Macam mana nak ibadat tak khusyuk? Nah, kita pun malah nak solat bila kita tak beri tak apa? Bila kita selalu melakukan maksiat. Nah. Baik. Hadis Nabi ada menyatakan, hadis Nabi menyebut Ya. Bila mana seseorang berdusta maka kedua-dua malaikat akan menyingkirkan diri. Mereka tidak tahan dengan bau ucapan dusta yang keluar dari mulutnya. Jika demikian bagaimana lisan seperti itu dapat berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Oh, sebenarnya dusta yang kita keluar daripada mulut kita tu bau busuk di sisi malaikat busuk busuk benar tak siapa mereka tak boleh nak tahan jauh diri daripada kita kerana busuk bohongnya tu nah dusta yang seseorang duk bercakap kita tak apalah tak bau cak kena bohong sedahlah tapi mereka ni yang bau busuk oh tak boleh mereka rahmat yang nak beri rahmat kepada kita bila bosuk Oh tak boleh Nak bagi rahmat kepada kita Sebab busuk Maka orang yang mulut busuk begini Bolehkah berzikir kepada Allah? Imam Ghazali tanya Orang yang mulut busuk begini Tak elok begini Bolehkah nak berzikir kepada Allah? Sudah tentu tak boleh nak berzikir kepada Allah Nak berzikir macam mana dah mulut macam-macam Dia keluar benda busuk Allah Kadang-kadang duduk kedai kopi dia. Duduk kedai kopi cerita macam-macam. Cerita yang sedap sikit cerita hal orang. Ada. Nak sedap lagi cerita keburukan orang. Oh, sedap lah tu. Nah. Sedap. Ah, itulah. Kadang-kadang orang kedai berdoa ada minta lah we keluar cepat-cepat orang lain nak duduk kursi ni dah kalau nak duduk Duduk mengapu Tidak nah, Busuk Mereka menyingkirkan diri Kerana busuknya Tidak nah, Maka kalau macam ni bagaimana Seorang nak beribadat kepada Allah Nah, Kalau mulut busuk kini. Oleh kerana itu Tidak menghairankan Jika seseorang Yang selalu berbuat maksiat Tidak mendapat taufik Sehingga anggota badannya merasa terlalu berat... Untuk mengerjakan ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Ha. Ini tidak hairan lagi. Manakala orang yang selalu... Berbuat maksiat, Orang yang selalu membuat dosa. Dia tidak dapat taufik daripada Allah. Tak dapat taufik daripada Allah. Dan pula... Bukan setakat tidak mendapat taufik. Makna dia juga berat dalam untuk melakukan ibadat kepada Allah Taala. Jadi berat nak ibadat ni. Nak solat sunat tu Oh la modo dok maintain tapi tak jadi-jadi. Allah akbar. Inilah tuan-tuan. Allah Maknanya itulah Kita perlu kepada taubat kepada Allah SWT Taala kita kena taubat somo, jangan tinggal neh ada masa kita salat sunat taubat dan kita bertaubat kerana bila kita bertaubat badan kita jadi ringan bila kita tidak ada dosa maka di situlah kita dapat melakukan ibadat kepada Allah taala dengan banyak neh ah nah, jika kebetulan dia melakukannya dia akan merasakan kepayahan dan tidak akan ikhlas Orang, orang yang buat dosa ni dia ibadat dia pun dia takkan merasa ikhlas. Tak merasa ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak. Tak merasa ikhlas bila dia buat sekalipun. tak ada. Berasa kepayahan mana berat oh payah nak ibadat payah. Dan tidak ada ikhlas. Lebih nak bangun malam. Nak solat tahajud malam oh payah. Ya. Sangat berat faya. Nah. Oh. Ini disebabkan oleh dosa yang dilakukan di samping meninggalkan taubat. Ini disebabkan dosa yang ditinggalkan, dosa yang dilakukan dan tidak melakukan taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita dengar kisah ha uh, Maulana Ilyas eh, Maulana Ilyas. Maulana Ilyas ni kalau di India dia seorang pengasas kepada dakwah tabligh. Ya. Dia pengasas kepada dakwah tabligh. Di Maulana Iliyah ni satu hari dia berjalan dengan kawan. Oh jauh berjalan dengan kawan, jauh dia berjalan dengan kawan. Bila dia berjalan-jalan sampailah satu tempat. Ya, di tempat tu ada pokok kayu besar. Pokok kayu besar. Maka orang yang berjalan dengan Maulana Ilyas tadi bila sapa di pokok besar tu terus tidur rehat. anda rehat. Tapi Maulana Ilyas ni tak, dia tak tidur. Dia pergi di bawah tu ada ada apa macam lake. apa ni macam tasik kecil. Maka dia turun di situ, dia ambil wuduk. Dan dia solat. Maulana Ilyas solat, dia solat, dia solat. Dia salat, dia salat. Sengok kawan tu tanya Maulana. Maulana tak penat ke? Kan Maulana berjalan jauh dengan saya tadi sampai ke sini. Penat rehatlah Maulana. Kita duduk bawah teduh pokok tidur. Maulana kata, ada setengah orang yang rehat dengan tidur. Mana? Ada setengah orang dia rehat dalam sembahyang. Ada. Malam Ilyas dia rehat dalam semayang Dia semayang tu rehat dia Dia solat banyak Itulah rehat dia Allah Masya Allah Inilah tuan-tuan Bila tidak ada dosa Nah, bila tak ada dosa dia akan senang untuk beribadat kepada Allah Subhanahu taala. Bila ada dosa berat malah nak solat. Nah. Sebab itulah kita disup kita kena usaha supaya diri kita tak ada dosa dengan kita bertobat kepada Allah Subhanahu Taala. supaya kita tu tak ada dosa. Mana kita sentiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Benar jika ada yang menyatakan bahawa dia merasa tidak mampu untuk mengerjakan sembahyang malam atau berpuasa. Ini menandakan bahawa dia sedang dibelenggu oleh dosa-dosanya. Oh. Imam Ghazali kata kalau seorang tu nah dia jadi malah nak salat tahajud. Malah nak puasa sunat. Malah nak puasa wajib. Maka Imam Ghazali kata orang ni sedang menghadapi orang ni sedang menghadapi dosa. Mana dosa dia banyak, dia tak akan dapat lakukan. Nah ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah Inilah rugi tuan-tuan. Nah, sebab itu kita nak bertobat daripada dosa. Nah, supaya Allah mengampun dosa kita. Supaya kita dapat melakukan ibadat dengan baik. Nah, ha, itu pertama. Ha, nah, alasan Imam Ghazali mengatakan bahawa kita diwajib bertobat